Macam mana Allah nak tengok kita tahajud punya baik, tetapi dengan mak ayah, ya Allah, kadang-kadang derhaka, cakap sakit hati, macam reza belit toreh hati dia berdarah, tak peduli, cakap laser. Janganlah kita lupa, wahai anak, ya. Sebab di sini walau kita ni tua dah, tapi ingat kita ada hak dengan ayah dan mak kita. Sampai bila? Sampai bila-bila. Kita mungkin ayah kita, mak kita dah meninggal 20 tahun, 30 tahun yang lampau, kita rasa tak ada hubungan. Dan Allah masih tengok hari-hari muka kita. Apa kamu buat pada mak dan ayah kamu? Allah tengok apa kita buat pada mak dan ayah kita. Kamu konon nak buat baik, nak jadi hamba yang baik, tapi tengok pada manusia yang pernah tumpah darahnya nak lahirkan kau. Manusia yang kamu duduk dalam dewan, kamu minta selesa, pada hari ini kamu tumpang dalam rahim dia satu masa dulu. Jangan pernah lupa walau satu saat dalam hidup kita waktu itu. Sebab kalau kita lupa nak buat baik pada mak ayah kita. Hari ini kan kita dah ada rumah besar kita sendiri, kereta besar kita sendiri, kehidupan kita yang selesa. Kita lupa, wahai kamu pernah menumpang menempel dalam rahimnya. Darah dia masuk dalam tubuh kamu, membentuk tulang kamu. Jangan pernah lupa. Macam mana Allah nak tengok kita tahajud punya baik, tetapi dengan mak ayah, ya Allah, kadang-kadang derhaka, cakap sakit hati, macam reza belit toreh hati dia berdarah, tak peduli, cakap laser. Inikah orang yang nak dapat redha Allah Subhanahu Wa Taala? Saya cakap bukan untuk tuan-tuan, sebab saya tengok tuan-tuan semua okey. Saya cakap pada diri saya sendiri. Macam mana nak dapat kedudukan di sisi Allah, sedangkan Allah tunggu kita, bilalah kamu nak buat baik. Sebab kalau kita tak ada, siapa lagi nak doakan mak ayah kita? Siapa lagi nak doakan mak ayah kita kalau kita sendiri masih hidup duk sibuk kebaikan-kebaikan yang lain? Saya banyak kadang-kadang buat senarai kan, apa kebaikan yang kita nak buat setelah kita insaf. Ya, orang berhijrah ni, nak tahajud, nak duha, nak umrah, nak, tapi tak ada pun nak buat baik pada mak dan ayah. Terkeluar dalam senarai kita. Yang kena buat, aku ni selagi aku hidup, aku ada hubungan dengan mak ayah, apatah lagi mak ayah dah masuk dalam kubur. Yang tak boleh buat apa dah. Kita puasa Yahoo, okey, tak adalah duit kita, tak payah kena bagi dah. Semua yang saya kasih sekalian, Masya Allah, wamal mayyitu fil qabri illa kal ghariqil mughawwith. Tidak adalah jenazah saat dia masuk dalam kubur seperti orang terperlus, lemas tangan menggapai memohon pertolongan. Itulah mak ayah kita sekarang di alam kubur. Itulah ayah kita, dan kita bukan main seronok. Allah tengok, macam mana anak ini, apa nilai anak ini, manusia yang paling berjasa padanya. Tak ada perasaan pun, tak ada pun nak buat baik pada orang yang berkorban untuk kita. Titis darah, sakit dia, peluh mereka besarkan kita, tak ada perasaan pun. So macam mana kita nak dapat redha dari Allah? Macam mana kita nak dapat redha daripada Allah? Sebab tu Allah katakan betul-betul Allah tak redha, sehingga Allah tak redha pada kita sehingga kedua ibu bapa redha pada kita. Jom kita jangan lupa setiap hari, setiap saat jasa baik. Sebab Nabi sebut dalam hadis riwayat Ahmad, man lam yashkurin nas lam yashkurillah. Orang yang kalau dia tak terima kasih pada manusia, itulah orang yang tak pandai syukur pada Allah. Nikmat kita paling besar nikmat apa ya? Nikmat lahir. Kalau kita tak lahir, kita takkan ada pada hari ini. Sesiapa yang melahirkan? Mak ayah kita. Ya? Jadi sebab tu Masya Allah saya ingatkan diri saya, sebab takut kita dalam kegairahan kita buat macam-macam amal, terlupa. Kita boleh infak, mak kita dah meninggal. Kita boleh infak, ya Allah, kita hadiahkan pahalanya, kita hadiahkan, ya Allah, khusus ya Allah. Dan biarlah saya, ya Allah, apa saja amal. Tuan-tuan, saya dengar tuan-tuan bercakap dengan begitu sedap. Siapa yang mula ajar kita cakap ni? Perkataan yang mula keluar daripada mulut ialah mak. Kita lupa kan? Setelah kita petah bercakap, kita boleh convince orang, close the deal. Gunakan perkataan mula yang ajar kita bercakap lah mak kita. Maknanya setiap patah perkataan ini, ya Allah, apabila baik, jadikanlah pahala untuk mak dan ayah, ya Allah. Ya? Supaya kita tak lupa. Maka Allah ingatkan kita pada hari ini, infak kepada mereka. Sebab takut sangat kita ni, alamak dah meninggal dah, lama dah, pokok puding dah jadi bani dah atas kubur mak kita, dah padat mampat dah. Tetapi hubungan kita dan mak ayah tak pernah putus. Tolong jangan lupa hak tu.
Hubungan kita dengan mak dan ayah tidak pernah putus. Darah dan tulang ni tuan-tuan adalah mereka adalah daripada mereka sebenarnya. Diri kita, otak ni tuan-tuan, akal terbentuk itu adalah ketika kita menempel, darah mereka datang, kemudian itulah membentuk akal kita, tubuh kita yang asal. Jangan pernah kita lupa. Saya takut saya terlupa. Dalam kegairahan kita hidup atas muka bumi, dalam keadaan nak buat baik. Dulu masa kita tak baik, kita lupa mereka. Sekarang dah buat baik pun, kita lupa pada mereka. Dulu kita lara, kita tak ingat mak ayah. Hari ni dah baik, nak tahajud, nak sedekah, nak apa. Ayah tak ada ke? Mak tak ada ke? Tak ada juga pada mereka. Sampai bila? Sampai mak kita, ingat ya, kata Nabi tadi. Jadi semua yang dikasih lain, dalam kebaikan yang kita nak sebarkan, mesti dia punya skala tu macam tu. Mesti mula maka. So maka itu adalah untuk mak ayah. Maka Allah gunakan maka adalah untuk pertama sekali mak dan ayah. Supaya jangan umat ini jadi anak yang derhaka, ya. Sebab di antara yang paling menakutkan semua yang dikasih lain, antara asbab paling besar seorang akan mati dalam keadaan su'ul khatimah. Kita belum tempuh ni sebab mati belum sampai. Tetapi asbab paling besar seorang mati su'ul khatimah adalah anak yang derhaka pada mak dan ayah. Paling banyak tuan-tuan yang akan mati dalam keadaan su'ul khatimah. Rupanya goncang, sedih, sakit mak ayah. Rupanya ada sesuatu benda yang menunggu kita saat kematian kita. Jadi sebab tu Masya Allah, jangan ambil ringan Zul. Saya sebut, tuan-tuan nampak macam saya cakap pada tuan-tuan, saya cakap pada diri saya sendiri yang lalai, yang lupa tentang orang-orang yang berjasa pada kita, ya. Baik, ada orang ni jenis, dia tanya pada saya, dia tanya soalan, dia kata apa dia, Ustaz, ya, mak saya lahirkan saya, lepas tu orang lain bela saya. So dia kata saya bila doa pada Allah, dia kata saya doa pada Allah, Allah maghfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Dia kata tak masuklah Ustaz, dia kata. Sebab apa? Sebab saya dibesarkan oleh orang lain. Mak saya tak besarkan saya. Sekarang dia dah datang jumpa saya. Saya tak tahu nak macam mana perasaan saya. Saya tak ada feeling pada dia. Allah kata apa? Rahmatilah aku, Allah maghfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani saghir. Saya nak tanya, kita saghir tu bila ya? Tuan-tuan, siapa ada pen? Tak apa, jangan buat. Siapa ada pen, tolong titik atas kertas. Itulah kita satu masa dulu dalam rahim mak kita. Itulah saghir yang Allah kata. Siapa kita menumpang sebesar titik. Tuan-tuan, kalau titik besar itulah aku satu masa dulu yang Allah kata. Lam yakun syai'an madhkura. Allah kata, hal ata 'ala al-insan hinun min ad-dahr lam yakun syai'an madhkura. Sebesar titik tu je. Sebesar itulah saghira. Saya kata, hak sebesar tu, momen itu, waktu itu, kita tak boleh balas dengan apapun. Jutaan, bilion kita tak boleh balas. Ketika kita menjadi titik dan kemudian berkembang jadi 1 sentimeter, kemudian berkembang, kita tak pernah boleh balas. Maka sebab tu doa itu minima sebenarnya. Doa yang kita panjat itu minima. Sebab itulah Allah marah sangat kalau minima pun tak boleh buat. Sebab tu minima. Doa pada mak ayah ini adalah minima. Jangan rasa banyak. Aku okey dah doa pada mak ayah aku setiap kali solat. Itu minima. Tapi kalau minima, sebab tu kan dia antara syarat yang kenapa doa tak diterima adalah antaranya tak doa pada mak dan ayah. Doa, ya Allah aku nak jadi ni, aku nak jadi ni. Tapi doa untuk mak ayah tak ada pun. Ataupun kalau ada tapi tak ada perasaan pun. Bukan doa, sebab doa ni adalah daripada jantung hati kita minta pada Allah. Minta Allah mak kita dimuliakan, diangkat darjatnya, mak dia rehatkan di alam kubur, janganlah sempitkan kubur, diberikan kerehatan, diberikan segala doa-doa, bagi banyak doa, ya. Dan sebab itu inilah yang kita kena sama buat, insya Allah.